Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada tuan-puan yang sudi bersama kita punya sesi live kita pada pagi ini. Alhamdulillah, pagi ini kita akan buka satu topik. Sebenarnya kita dah buat live dah sebelum ni berkenaan asas margin trading, tapi atas permintaan ramai kita buat sekali lagi lah sekadar ulangan. Dan sekiranya ada yang baru join, maknanya sebelum ni tak ikuti live kita pasal asas margin trading, terima kasih kena join untuk yang kali ni. Sekiranya ada sebarang soalan, boleh drop dekat bagian komen. InsyaAllah selepas habis kita punya speaker Puan Halina tentang berkenaan asas margin trading, kita akan entertain lah soalan-soalan yang ada di bahagian komen. Okey, tanpa melengahkan masa, saya menjemput Puan Halina untuk bentang dia punya presentation berkenaan asas margin trading. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya perempuan dan tuan-tuan. Hari ini saya akan share, kita buat secara santai je lah. Kita akan share asas-asas tentang margin trading ya. Margin trading ni sebenarnya in short dia kemudahan pinjaman lah. Tapi kita sebut kemudahan pembiayaan lah sebab kita Islamik kan. Untuk yang kita akan bagi kepada setiap individu ataupun operation yang perlukan kemudahan pembiayaan untuk membeli share-share yang di di listed on Bursa Malaysia ya. So kemudahan pinjaman ni sebenarnya sesuai kepada sesiapa yang nak leverage ya untuk pembelian saham. Maknanya dia mungkin dia memang ada duit lah, tapi daripada dia gunakan duit dia, maknanya kita dia pinjam dulu dengan BIMB Securities dan kemudian bila waktu untuk bayar nanti dia akan bayar lah. It's not that and then lah. So kalau yang biasa normal client ni yang dah memang ada trading biasa ni, dia akan tahulah. Maknanya bila you open trading account, you kena letakkan you punya collateral sama ada cash ataupun shares untuk dapatkan limit ya. Dapatkan limit untuk trade. Tapi dalam untuk beza dengan BI, beza dengan share margin facility ni, puan-puan dan tuan-tuan tak perlu buat bayaran macam T2 settlement lagi, tapi kita boleh sampai 3 bulan ikut kepada kita punya agreed tenure share margin financing tu ya. So basically kalau sesiapa yang berminat untuk apply facility share margin facility ni, kita cuma perlu kita akan tuan-tuan dan puan-puan perlu masukkan collateral sama ada cash ataupun shares ataupun kombinasi kedua-duanya lah. Sama ada kalau you ada cash je pun kita terima, kalau you ada share pun terima, ataupun dua. Tapi yang lain-lain maknanya kalau nak cagarkan rumah apa semua tu, kita tak masih belum terima lah dia punya bentuk cagaran dalam bentuk rumah ataupun harta ta'lih ya. So ni saya dalam slide ni kita tunjukkan apa dia benefit ya, faedah menggunakan pembiayaan dalam pembelian share lah. Maknanya firstnya you multiply your investment power. Kalau kata cash up to 2.5 times tu, maknanya dia bila let's say lah tuan-tuan ada 1,000 cash dan masukkan dalam trust deposit untuk share margin ni, kita akan bagi you trade boleh sampai 2,500. Shares pula kita akan nilai ambil dia punya preceding day punya closing price, kita akan timeskan 1.5 lah kalau you masukkan share sebagai collateral lah. Kemudian untuk kita pun ada satu yang special sikit dekat sini, kita ada satu produk yang nama kita panggil short term margin produk ni. Dia ada free financing sampai T day plus 10. Maknanya daripada T tu trading day, you beli hari ni kemudian lagi 10 hari baru you akan dapat free lah. Maknanya daripada T day sampai ke 10 hari yang tu, maknanya hari yang ke-11 tu you boleh keluar masuk, maknanya you boleh jual, you boleh beli, tapi kita tak charge profit margin. Nanti saya akan terangkan kemudian lah apa dia produk short term margin financing ni ya. Ni panggil short term margin product. Okay, siapa yang sebenarnya eligible
apply for share margin financing, sebenarnya semua, sesiapa saja yang individu yang berumur lebih daripada 18 tahun boleh apply share margin financing ni, dan terbuka kepada Malaysian ataupun non-Malaysian. Company pun kita terima, Sdn Bhd ataupun cooperative society, macam ada koperasi-koperasi yang nak apply pun kita terima juga. So boleh eligible to apply for share margin financing ya. Seterusnya ini dokumen-dokumen yang kita perlukan untuk memproses permohonan tuan-tuan dan perempuan bagi share margin financing ni. Pertamanya biasalah ni IC. Kemudian kita akan kalau kita akan minta perempuan dan tuan-tuan isi borang application form. Kemudian kena support by 3 months bank statement ataupun bukan ataupun lah. Dan ada IC, ada application form, ada bank statement. Kena and then nak support, nak tengok you punya means tu, kena submit pada kita 3 months salary slip ataupun EA form untuk 2 tahun. Ataupun kalau company dia ada tax annual report lah semua, ataupun yang tadi tu kalau untuk individu tax form pun kita boleh accept jugalah. Itu dia punya dokumen-dokumen yang kita perlukan lah untuk kita buat assessment sama ada tuan-tuan dan perempuan layak dipertimbangkan untuk mendapat share margin financing tu ya. So kita punya konsep ni memang seperti mana tuan-tuan dan perempuan tahu, memang kita syariah based. Jadi kita structurekan kita punya produk ni mengikut syariah principle of al-murabahah. Makna al-murabahah ni you akan nampak cost you plus dengan sale. Plus sale ni maknanya you akan nampak berapa yang BIMB Securities bagi plus dengan kita dah siap-siap dah tunjuk dekat you berapa yang you kena bayar nantilah. Itu yang maknanya very very transparent lah. So daripada awal lagi dah tahu berapa kena bayar lah. Dia tak ada kemudian baru nampak kan. So yang ini untuk slide yang ni saya tunjukkan mechanism of al-murabahah sesiapa yang berminat ni. Biasanya cara dia mula-mula sekali lah bila klien order untuk beli shares ni, dia akan sama ada, dia ada dua cara, sama ada order melalui DR, kita punya dealer's rep ataupun remisier, ataupun buat sendiri bis online. Kita memang ada self key in lah. Maknanya kalau dah approve dah, nanti kita dah bagi trading limit, you boleh key in, you nak order apa, you nak beli share mana apa semua, dan you key in sendirilah. Kemudian untuk ni dia punya mekanisme dia. Maknanya sebenarnya tadi tuan-tuan dan perempuan dah beli kan. Kemudian kita ini tak nampak lah sebenarnya, ini konsep je kan. Jadi BIMSET sebenarnya jual security ni kepada klien. Tadi klien nampak macam beli, lepas tu nampak direct dia nampak kan. Tapi sebenarnya di belakangnya seolah-olah BIMB Securities yang jual ni kepada klien. Itu masa dia jual tu, masa BIMB Securities jual sebenarnya tuan-tuan nampak tuan-tuan beli. So itu kita panggil TD. Yang tuan-tuan key in dekat dalam komputer tu, dalam bis online tu, sebenarnya itu dah TD dia. So dekat TD tu lah, masa tu kita dah calculate dah berapa you punya sale price yang nak kena bayar. Lepas tu bila nak kena settle, nanti kita akan, kemudian kita akan notify lah, kita akan bagi tahu dekat tuan-tuan dan perempuan melalui murabahah sales confirmation advice. So dekat sini kita nyatakan selling price dia, expiry date of the murabahah tu, maknanya bila last kali nak kena bayar lah. Tapi kalau katalah tak nak bayar lagi, maknanya tak nak pick up ataupun nak continue dengan nak continue pembiayaan tu, kita benarkan juga roll over. Kita roll over is a term dalam BIMB dalam bursa, tapi sebenarnya kalau ikut Islamiknya dia bukan kita extend, tapi kita enter a new murabahah contract lah. Tapi efek dia sama. Patut asalnya initial period 3 bulan. Bila roll over ni, you boleh jadi nak lagi 3 bulan. Setiap roll over tu, period dia 3 bulan. Itu kita ikut rules lah. Ikut besar rules. Dia tak boleh bagi straight terus tahun tak. Dia setiap 3 bulan tu, dia renew lah. Dia panggil renew lah ya. Okay. Tu tadi saya ada sebutkan kita short term tu.
sekarang ni kalau tengok dekat dalam table ni, kita sebenarnya ada tiga tiga jenis lah ya, tiga jenis kemudahan pembiayaan. Pertamanya kita panggil short term margin financing. Jadi untuk short term margin financing ni cuma available for 30 days saja. So minimum financing amount dia RM30,000. Dia punya trading limit tadi kalau masukkan cash 2.5, kalau masukkan shares 1.5 times untuk trading limit dia. Kemudian untuk normal margin financing pula, ni yang biasa punya ni, period dia 3 months with rollover tu, maknanya boleh rollover lah, boleh boleh disambung-sambung lah. Dia renew for every 3 months lah. Yang tadi short term margin financing tak ada sambungan ya, tak ada nak boleh nak extend. Cukup saja 30 hari terus kena jual ataupun tuan boleh pick up lah. Pick up maknanya bayar lah kan, ataupun kalau tuan tak buat tu semua kita akan for sale lah. Sebab setakat tu je yang kita finance 30 hari. Kemudian untuk IPO ni pula, IPO ni kita provide untuk 60 days, untuk 2 bulan. Maknanya daripada tarikh kita disburse, kita bayar IPO price tu kepada issuer tu. So perempuan dan tuan-tuan ada 60 hari untuk having the finance financing tu lah. Nanti ada setengah mungkin masa tarikh nak listing tu terus nak jual pun kita benarkan lah, tak kisah lah. Maknanya within 60 days you can dispose of anytime lah. So minimum financing amount ni semua sama, RM30,000. Trading limit ni kalau tengok dekat sini, yang short term margin financing tadi saya dah bagi tahu, cash 2.5 times, shares 1.5 times. Kalau untuk normal margin financing, cash kita times kan 2.25 times lah. Kalau share 1.25 is sikit. Kemudian untuk MITI IPO atau ESOS ni, tuan-tuan dan perempuan kena ada upfront 40% cash. Sebab kita cuma provide 60% financing saja. Maknanya kalau harganya RM1, 60 sen je yang kita finance, 40 sen tu kena datang daripada tuan-tuan dan perempuan lah. So biasanya kita akan request untuk klien bayar 40% ni 2 hari sebelum payment time lah yang dah ditetapkan oleh issuer eh. Okay, next. Kemudian another features ni, nanti saya akan terangkan apa dia ratio-ratio ni ya. Tapi saya tunjukkan dulu. Kalau required ratio untuk short term margin financing ni 165, normal margin financing 180, MITI IPO atau ESOS margin financing 150 eh. Margin call ratio 150 untuk short term, normal margin 170 dan MITI IPO 140. For selling ratio, short term 140, normal margin financing 150, MITI IPO 130 ya. Profit margin rate semua sama per annum. Tapi kalau untuk macam short term margin financing ni sebab dia 30 days je. So kena divide by 12 je lah. Dapatlah 0. Tak sampai 1% kan, 0.08 ni tu eh. 0.8 ha. So yang lain-lain tu sama jugalah, kalau macam MITI IPO tadi tu untuk 2 month saja, so around 1.8 macam tu lah, 1.65 macam tu eh. Kemudian ok, service fee rate ni, rollover fee ni, sebab kita dah, saya dah mention tadi short term margin financing ni tak ada rollover, maknanya after 30 days sama ada tuan-tuan dan perempuan pick up, iaitu beli jadi hak tuan-tuan dan perempuan, ataupun jual, ataupun kalau tak buat benda tu kita semua, kita akan jualkan juga. So maknanya memang tamat dah hari tu, hari ke-30 tu memang itulah hari terakhir dia kita finance, kita tak finance dah. Jadi memang kena, macam mana pun kena jual dan buat yang macam tadi tu lah, pick up ataupun ni lah jual lah ya. Okay, normal margin financing tadi yang saya sebut ni memang sebab dia boleh rollover, boleh ditambah-tambah dia punya extension of time dia tu. So kita akan charge 0.5 per rollover. Maknanya masa let's say lah you ambil satu hari bulan 6 you punya financing start ya. Lepas tu bila 30 bulan 9 dah nak expire ni,
So kita akan nampak ada outstanding, mungkin ada 50,000 dekat situ. So kita akan charge 0.5 based on that 50,000 lah. So maknanya makin kurang you punya outstanding masa time untuk kita extend tu, makin kurang lah dia punya bayaran untuk fees tu, rollover fees tu. Okay. Processing fees ni kalau untuk short term margin financing memang standard 150 regardless of the amount lah. Kemudian untuk normal margin financing dia ikut amount 1% of the approved facility, sama juga dengan MITI IPO. 1% of the approved facility . Admin fees hanya ada dekat short term margin financing, normal margin financing dan MITI IPO tak ada. Admin fees ni kita charge bila you dalam tempoh, tadi kan saya ada sebut dia daripada T-day sampai ke hari ke-10 kita tak charge you profit margin. Kita free panggil. Tapi hari ke-11 kalau you masih lagi tak bayar, kita akan kira daripada T-day dia punya profit margin. So admin fees ni kita akan charge bila tuan-tuan dan perempuan pick up. Kita punya, dia punya short term margin financing ni sebenarnya nature dia nak galakkan klien ni jual beli dalam tempoh 10 hari tu. Maknanya tak ada, tak ada ni lah, tak ada apa, tak adalah nak simpan lama lah kan. So kita akan charge admin fees 0.2% untuk pick up. Ataupun kalau kata let's say lah macam tadi contoh dia, kalau hari ke-5 tuan-tuan dan perempuan dah jual, tadi beli masa tidur hari ke-5 jual, kita tak charge pun admin fees ni. Dia charge tiba-tiba bila tuan-tuan dan perempuan kata hari ke-5, oh saya nak belilah, saya nak ambil lah ni, nak jadi saya punya ni lah, paid shares kan. Yang itu kita charge fees ni. Okay. So tadi saya dah explain tentang apa dia special features untuk setiap margin financing yang kita offer. Next kita akan pergi process of the application lah. Ini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan mesti wonder apa yang berlaku ya bila kita terima you punya application ya. Bila perempuan dan tuan-tuan dah submit tadi application form, bank statement, IC, lepas tu salinan salary, salinan tax tadi, annual return kalau untuk company. So kita akan buat credit evaluation lah. Ni mana-mana pergi pun dekat bank ke, kita akan buat, diorang pun akan buat credit evaluation. Kita ada duty untuk kenal klien-klien kita, dipanggil know your client, KYC, dengan kita akan buat credit background check. Ini tuan-tuan dan puan-puan mungkin tak nampak, sebenarnya semua information dekat dalam application form tu dia, kita akan buat check balik lah. Kita double check, kita pastikan sempurna lah, tak adalah complete lah, tak ada mungkin ada yang terlupa nak isi kan. So kita akan call balik lah. Kemudian dekat dalam ni juga, dalam credit evaluation process ni, kita akan buat panggil wealth check lah. Kita akan tengok, kita boleh minta, kita akan request report lah. Salah satunya kita akan request report daripada pembekalnya credit rating agency ni, Experian lah. Atau sekarang ni mungkin ada yang familiar dengan CITOS. Itulah dia, antara CITOS ataupun Experian kita akan buat check lah. Berapa banyak ada dalam check, dalam report tu selalunya akan ditunjukkan berapa banyak you punya financing ataupun loan dengan bank lain, ada ke PTPTN tak bayar lagi, ada ke litigation action taken against you. Lepas tu mana-mana yang ada company ni kita boleh nampak lah dia director dekat mana, dia ada shareholding dekat company mana, berapa banyak credit card dia, dah bayar ke, on point ke bayar ke, ada lag juga, sebulan tak bayar, 2 bulan tak bayar, 3 bulan buat tak tahu kan. Semua kita nampak lah. Kalau ini sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sendiri boleh buat check ni, experience ni, dia boleh kita online, kita self check, tapi kena bayar lah. Kalau tak nak bayar kena pergi yang bank negara punya, Sikris. Sikris tu dekat dengan Sogo, sebelah Sogo je sekarang ni. Okay.
Yang tu kita akan check sebab kita nak pastikan tuan-tuan dan puan-puan layak lah. Nanti kita bagi loan tu, tu tak, kita bagi financing tu tak boleh bayar, susah juga kan. So daripada situ kita akan compute kan and recommend lah berapa margin facility limit yang tuan-tuan dan puan-puan layak. Kalau tuan-tuan dan puan-puan minta RM300,000 tapi saya tengok banyak sangat komitmen, ada loan, ada rumah 5 biji, ada share margin kat tempat lain. Lepas tu ada pula tak bayar, bulan Julai tak bayar, bulan Mei tak bayar. Ha, tu semua kita akan ada efek lah pada kita punya recommendation lah. Mungkin daripada RM300,000 yang tuan-tuan dan puan-puan apply tu, kita mungkin approvekan RM100,000 ke RM150,000 ke. Kita tengoklah kita punya risk appetite pula. Dan kita tengok jugalah behavior, conduct of the client yang nak minta loan ni, minta financing ni. Semua tu dah settle, baru kita go to dapatkan approval daripada kita punya approving authority lah. So adalah ini dalaman punya, internal punya ni, setengah tu ada yang kena pergi board, ada yang CEO saja approve, ada yang management committee approve. Seterusnya kita akan prepare securities and legal document. Dan ni dah siap ni semua, kita akan bagi tahu kat klien, okay dah ready. So puan-puan dan tuan-tuan boleh datang office ataupun kita punya dealer rep akan pergi tempat tuan-tuan dan puan-puan untuk witness signing lah. So selepas dah sign apa semua, baru buka BIMSEC, baru buka trading account dengan trading account dan juga margin account lah. So lepas dah buka ni, tuan-tuan dan puan-puan kena depositkan collateral lah, sama ada cash, securities atau combination untuk dapat trading limit . Sebab bila dah ada benda ni semua, walaupun tadi dah katalah dah approve RM300,000 tapi tak masukkan cash, tak masukkan securities, masih lagi tak boleh nak klik dekat base online tu nak beli-beli dekat bursa punya ni . So limit tuan-tuan dan puan-puan tu tertakluk kepada trading limit yang tadi tu lah, yang relate dengan cash ataupun securities. Let's say lah contoh . Kalau kata kita approvekan you punya RM300,000, approve dia kena beza tau, approving facility ni, approve facility dengan trading limit tu tak sama . Approve facility tu ialah maksimum yang you boleh yang kita finance. Tapi trading limit ni, yang saya masukkan trading limit ni yang bergantung kepada cash dan securities ni, ialah apa yang you boleh beli lah hari tu. Mungkin you ada RM300,000 approved facility tapi you punya cash ataupun securities ni yang kita bagi collateral ni cuma worth RM100,000. Sebab dah multiplier pun semua tadi 1.25 lah, 1.5 pun semua tu, 2.5 ke. Cuma worth RM100,000 dan you boleh beli setakat RM100,000 je lah. Tak boleh lah kata, saya punya facility RM300,000. Kenapa saya boleh beli setakat RM100,000 je? Sebab RM100,000 yang boleh beli tu, yang trading limit kita panggil tu, dia sebenarnya depends pada you punya collateral, cash ataupun securities tu. Okay. Now next . Ini tadi pun saya dah sebut ni tadi. Ini sebenarnya dah prepare, dah panggil apa semua. Kemudian baru buka trading account . Okay, ni sama. Ni semua sebenarnya nampak macam banyak sangat. Ni semua satu kali je buat ni. Maknanya reminder tengok you sign, lepas tu dia sign lah apa semua ni. Ni tak ada masalah, ni biasa punya lah. So okay, macam mana tadi saya kata dah siap tu semua, kita akan buat opening of margin account kan. So mula-mulanya akan open CDS nominee account, kemudian open margin account, kemudian transfer collateral dan juga client boleh start commence trading lah. Ini semua kita DR kita akan tolong. Macam mana nak buka CDS nominee account, nak buka margin account. CDS nominee account ni kena bayar RM10 lah. Margin account ni tak ada bayaran. So this is the process lah. The process nak yang lagi refine lah dia punya ni . Ini apa yang tuan-tuan dan puan-puan kena bayar lah sebelum masa yang tadi proses nak open tu. Kita akan bagi, selain daripada dokumen-dokumen tu semua, kita akan bagi juga kepada tuan-tuan dan puan-puan satu panggil apa ya, bill lah, sheet . Kita akan request lah. Tadi kan saya ada sebut kata kena bayar processing fees. So masanya kena bayar lah. Bila kita hantar tu kena bayar processing fees. Stamp duty ad valorem ni maknanya yang tadi legal document tadi tu, kita akan hantar ke lembaga hasil dalam negeri . Untuk di stamp.
stamping dia sekarang ni ad valorem ni ikut dia punya scale tu lah. Every 1,000 tu RM5. So kita akan, tuan-tuan dan puan-puan tak perlu buat kiraan, kita akan bagi je bila sheet tu yang kita akan tunjukkan lah macam mana kita dapatkan stamp duty tu lah. Nak tengok kita bayar tak bayar stamp duty ni, dia akan ada chop, dia ada macam franking machine dekat lembaga hasil tu, dia akan chop, okay ni dah bayar berapa-berapa semua tu. You nampak lah dekat dalam agreement, kita akan bagi satu salinan kepada klien. Kemudian, okay, next sebenarnya, tadi saya ada sebut collateral ya, shares ya, cash tak ada masalah lah. Shares ni yang kata boleh, yang kata kita terima sebagai cagaran ni, collateral ni, bukan semua yang kita terima. Kita cuma terima syariah. Syariah approve. Syariah compliance shares ya. So yang kita tak terima ni, contoh ni lah. Syariah non-compliant, designated, warrant, right, loan stock, call warrant, structured warrant, PN4, PN17, GN13, delisted, suspended. Ini semua kita tak terima lah. So contoh kita tak terima genting, kita tu sebab nak syariah kan. Yang designated ni adalah kadang-kadang bursa minta company-company, listed company ni kena submit certain report. Bila-bila tapi mungkin ada masalah tak buat reporting lah, tak buat full disclosure lah, dan adalah ini semua bursa yang tentukan lah. So yang call warrant semua tu kita tak terima ya, sebagai collateral lah. Tapi kadang-kadang dapat free. Ada, saya tahu kalau ada setengah tu dapat free, tapi boleh je lah. Yang dapat free tu kalau masa dalam financing tu, tuan-tuan dan perempuan boleh je jual. Ataupun kalau kalau nak biarkan dalam dalam trust deposit tu, dia tak ada masalah lah. Memang ada setengah tu yang dapat free kan. So okay. Tadi okay, now kita pergi kepada ratio. Ingat tak tadi saya ada sebut ada 4 jenis ratio sebenarnya. Ada required ratio, ada margin call ratio, ada forced selling ratio, dan juga last kali withdrawal ratio. So apa benda ya ratio-ratio ni? Okay, sekarang ni cara kiraan ratio ni, macam kata required ratio 180 ya, untuk normal trading ya. Maknanya setiap 1,000 yang tuan-tuan pinjam tu, dia punya collateral tu mestilah 1,008 sebab dia 180 ya. Macam mana kita kira? Kita kira collateral ni bahagi dengan outstanding lah. Apa yang kita anggap collateral? Collateral tu sama ada kita campur semua cash, shares dan juga apa yang tuan-tuan dan puan-puan belilah. Kalau untuk yang mula-mula ni memang tak beli apa-apa lagi kan, biasanya kita masuk cash ataupun shares. So yang tu je lah. Tapi kalau along the line, along the way ada juga, ada dah beli apa share semua tu, kita kira. Sebab share-share yang beli ni pun ada value kan. So kita kira sebagai collateral. So kita dividekan dengan outstanding. Kemudian barulah kita dapat dia punya ratio tu. So apa guna ratio-ratio ni ya? Okay. Yang tadi saya ulang balik ya. Macam untuk so normal trading tadi required ratio dia 180. Kalau katalah required ratio ni duduk dekat 180, kita buat kiraan duduk 180. So kita tengok ya required ratio ni, kalau yang tetap untuk normal trading tadi 180. So bila you ada 180 and above, you boleh withdraw lah kalau nak withdraw. Dan you boleh juga gunakan tu bila you punya ratio shares ataupun cash, you punya collateral tu above 180, you boleh start jual belilah. Tapi kalau below than that, dan kita akan buat ni margin call lah. Ini yang kita panggil margin call ya. Let's say kata tadi 180, kemudian ada jadi apa-apa terjatuh, kejatuhan harga ke, dia fall below 170. 170 tadi kita, let's say kata kita dah fixkan sebagai margin call. So bila dia margin call 170 and below ni, tuan-tuan dan puan-puan memang tak boleh belilah. Tak boleh beli share barulah. Kena top up. Kita akan hantar notice. Selalunya kita akan bagi 3 days untuk rectify, untuk jadikan dia above 180.
untuk bagi balik sama dekat required ratio tu. So kalau tak ada apa-apa tindakan daripada tuan-tuan dan puan-puan, kita akan buat forced selling pada fourth trading day. Biasanya kita jarang, kita memang tak suka buat forced selling. Kita memang selalu bagi masa dekat klien untuk settlekan, untuk top up, atau you can either top up, maknanya masukkan masukkan cash ataupun masukkan shares, ataupun you jual, ataupun itulah, kena jual lah yang share yang kita yang dah tadi beli tadi tu kan, nak naikkan balik ratio tadi kepada required ratio. Ini for selling ratio tadi lah. Kalau force selling ratio tadi, kalau macam dia dah force below 150 lah, kalau untuk yang the normal trading tu, so kita akan buat force selling. Force selling ni kita akan buat force, bukanlah kita force sell semua share-share yang perempuan ada. Jangan sampai ke apa tu, sampai ke margin call ratio 170 tu, dan kita stop lah, tak adalah kita jual semua. Cuma nak rectify position sajalah. Okay. Kemudian withdrawal ratio ni, kalau tuan-tuan dan puan-puan perhatikan tadi, dia sama je macam required ratio jugalah. Maknanya kalau ratio tuan-tuan dan puan-puan, equity ratio tu above yang withdrawal ratio ni, bolehlah keluarkan, nak keluarkan cash ke, ataupun nak jual share, nak jual apa. Yelah, nak keluarkan cash lah. Sengah tu mungkin dah ada 200, lepas tu 100%, jadi dia boleh keluarkan up to 20% of the collateral tu lah. Mungkin nak guna duit ke kan, so nak keluarkan lah. Then kita allow, bukannya kita kena liquidate the whole account, tutup baru boleh keluar duit, tak. Boleh withdrawal anytime as long as you maintain your withdrawal ratio tu above the withdrawal ratio lah. Ya. Yeah. Okay, ini sample calculation of equity ratio ni tadi, yang ratio-ratio yang kita sebut-sebut tadi, mungkin tak, tadi tak nampak. So sekarang ni tengok ya, contoh dia. Kalau kata let's say share collateral value ada 350,000, belilah macam-macam share ni kita bagi. Kita so far kita bagi market value, ada certain circumstances je yang kita mungkin dekat dalam, mungkin you tengok dekat dalam bursa punya tu, harga dia RM1. Tapi kita capkan 50, itu ada sebab-sebab dia lah. Dan kita normally bila kita buat capping ni, kita akan bagi tahu kat klien lah. Mungkin terlampau aktif sangat ke, adalah sebab-sebab dia. Tak adalah terus je semua benda nak capping, tak. Ada setengah share je yang kita, ada setengah counter je yang kita buat cap. So okay, let's say tadi share collateral value dia 350. Kemudian cash collateral dia pula ada 20,000. Kemudian outstanding balance ada 200,000. So kita nak tengok berapa dia punya ni. Share under financing value ni tadi, inilah yang 200,000 ni yang saya kata. Bila dah beli, bila mula-mula mungkin tak ada. Tapi bila dah dalam dah berjalannya financing facility ni, adalah share-share yang dah beli tu. Share-share yang dah beli tu pun, walaupun belum bayar habis lagi, belum bayar apa lagi, masih lagi under financing, kita masih ambil kira sebagai collateral. So tadi okey, contoh ni macam ni lah, equity ratio ni kita campurkan dengan share collateral yang asal yang you boleh dah bayar lah. Ni fully paid ni, kemudian campur dengan cash yang you tadi, kemudian yang under finance ni 200,000 ni. So kita divide by outstanding balance. So kita dapat dia punya position apa? 285,000 kan. So tadi ingat required ratio tadi 180. So maknanya okey, dalam keadaan macam ni, anytime you boleh withdraw. Kalau you nak withdraw lah, sebab dah ada extra kan. Ataupun you boleh start belilah. Tak ada masalah, maknanya tak ada kekangan untuk buat untuk start trade dekat bursa . Nak beli share mana-mana lah, yang as long as syariah compliance . Okay, yang margin call ratio ni pula tadi, contoh dia yang atas ni, kalau share collateral value 180, cash collateral 20,000, outstanding balance masih lagi 200. Lepas tu shares under financing 130 je. So bila kita buat calculation, kita nampak 165 . 165 ni dah panggil dah under, dah dalam position margin call . Sebab tadi kan kita dah fix margin call untuk normal trading ni,
semua contoh untuk normal trading lah. Margin call dia 170, so sekarang ni you dah fall below 170 yang margin call tu. Kita akan hantar notis lah. Kita akan hantar notis, ya tuan-tuan dan puan-puan. Ni kita sekarang ni you punya margin call ratio-nya dah 165. You have 3 days to rectify the position sama you nak top up cash, you nak top up shares ataupun you nak jual. You have 3 days lah ni. Nak rectify the position. Masa ni memang tak boleh beli lagi yang baru lah. Kalau duduk kat dalam margin call position ni, tak boleh beli yang baru. Tak boleh beli share lain lah. Okay, untuk forced selling ratio ni tadi, let's say ni based on normal trading juga, you punya forced selling ratio 150 ya. Maknanya anything fall below 150, memang kena buat forced selling ratio, forced selling lah. Forced selling kita akan jual lah. Kita bagi. Kita sebenarnya kalau ikutkan dalam kita punya agreement dengan klien ni, selalunya bila for selling kita tak perlu bagi notis pun. Kita tak perlu cakap pun dekat klien, oh we punya ni dah jatuh 143% kan. So kita nak for sell. Tak perlu, tapi selalunya, tapi kita memang akan call lah. It's not our practice tak bagi tahu dekat klien, you punya tadi dah margin call sekarang makin turun lah, dah sampai for selling ratio kan. So kita masih lagi call kat klien, okay sekarang kita nak jual ya. So apa yang kita jual selalunya first in first out lah. Kecuali kalau klien tu telefon cakap, oh saya tak nak jual, sayang lah share ni, boleh tak jual yang lain. Dia akan bagi tahu dekat dia punya dealer strap lah ataupun remiser. Saya tak boleh nak, contoh dia saya katalah, dia kata saya sebenarnya jangan jual yang ni ya, ABC ni, boleh tak jual XYZ ni. So kita akan ikut, biasanya kita tak ada masalah lah. As long as boleh rectify balik position tu, floating lah jadi required ratio eh. So tapi kena call lah remiser, untuk remiser ataupun dealer lah, bagi tahu mana-mana yang you nak dispose of. Kalau you tak boleh nak masukkan cash ataupun you tak boleh masukkan, you tak boleh pump in securities atau share yang baru, you bagi tahu dekat kita, oh tak apa you jual, kita akan jual, tapi kalau tak ada bagi tahu kat mana apa dia nak dijual, kita akan ambil first in first out. Tapi kalau you bagi tahu, dan kita akan normally kita akan akur lah, tak ada masalah lah, maknanya you nak simpan ni. Ataupun kadang-kadang dealer atau remiser akan boleh advice lah, kalau if you ask for the advice kan, dia elok tak saya dispose yang ni ke, yang ni ada potensi nak naik besok lusa ke minggu depan ke, ataupun saya patut maintain benda ni, share ni kat dalam ni, then you boleh, you can consult your ni lah, DR ataupun your master eh. So ini contract note sama macam yang trading biasa tu, yang tanpa financing tu, kita akan bagi juga your contract notes ni. Kita hantar T1 patutnya available kat dalam you punya base online eh, kalau pakai base online lah. Kita akan ada, boleh tengok dekat e-document, klik dekat e-document tu dia akan tunjukkan, okay untuk bulan Julai punya, then you klik dekat bahagian bulan Julai tu, dia akan nampak lah you punya contract notes apa yang you dah beli. Kemudian setiap bulan pun kita akan hantar, akhir bulan biasanya you akan terima margin statement, you akan nampak lah apa dia share. Oh tak nampak ni kecil, yang dekat atas sekali yang kecil ni, minta maaf ya sebab nak fitkan dengan ni. Yang atas sekali ni share in custody. Maknanya yang ni semua yang duduk dekat atas ni, dia sebenarnya you dah bayar lah. Tu you punya sebenarnya. Sama juga macam cash. Akan ada juga bahagian yang cash kita masuk kat bawah tu. So yang kita nak, you akan nampak dekat sini, dekat dalam sample margin statement ni, you akan nampak yang share yang kita under finance lah. Kemudian ni kita akan tunjukkan juga apa-apa yang nak kena bayar lah. Profit margin ke, tak waste ke. Itu semua ada kat dalam margin statement ni lah. So kalau tak setuju, kalau tak clear, call us. Call your DR. Kalau kadang-kadang tak faham apa benda kat dalam margin statement. Sebab boleh, dia orang boleh explain lah apa bendanya kan. Especially yang first timer ni mungkin tak pernah tengok kan. Nampak macam-macam semua benda ada ni kan, jadi tak tahu. Sebenarnya dekat sini pun boleh nampak you punya ratio, tapi ratio ni bukan bukan current ratio lah, yang ni macam untuk tarikh tu lah, tarikh margin statement tu lah, boleh tengok lah berapa ratio you punya ni lah. So yang tu untuk margin statement, you dapat setiap bulan, contract note dapat setiap sehari selepas you beli eh.
Kemudian, okey, tadi kan saya ada sebut kalau macam short term margin financing 30 hari saja, kalau finance IPO 60 hari, ataupun kalau normal trading 3 bulan. So kita selalunya memang kita sebulan sebelum, ini untuk normal trading sebulan sebelum lah. Tapi kalau macam untuk yang panggil apa, yang short term tu sebab very short kan dia punya tu, selalunya kita client bila dia dah start pun dia dah tahu dah bila sekejap dia 60 hari tu kan. So selalunya kita akan hantar notice pada client lah, bagi tahu okay sebulan, let's say for normal trading sebulan sebelum expiry date of the facility tu, kita bagi tahu ni sekarang ni you punya details, you punya masih lagi yang under financing, contract yang under finance tu, so kita bagi tahu berapa lagi you punya outstanding, berapa purchase price, quantity semua kita bagi tahu. So, kita tujuan kita bagi tahu notice of expiry date ni, kita sebenarnya nak bagi peluang kepada tuan-tuan dan perempuan untuk maklumkan kepada company, kepada BMB Securities ni, nak extend ke tak, nak roll over ke tak. Kalau tak nak roll over, kena bayarlah semua tu masa expiry date tu. Tapi kalau kata masih lagi nak gunakan lagi facility tu, masih lagi rasa ada potensi, mungkin bulan depan atau lagi 2 bulan share tu akan naik, itu ikut you punya ni kan. So you kata you nak extend lah, nak masih lagi nak finance lagi tu, then you let us know lah 14 hari sebelum expiry date. Kita hantar notice 30 hari sebelum, tapi you kena inform kita 14 hari sebelum of the expiry date, bagi tahu dekat DR atau bagi tahu bagi tahu you punya remiser yang kata oh you nak extend you punya facility. So kita akan extend facility tu. So macam saya cakap, setiap extension tu valid for 3 months saja. So every 3 months you akan dapat ni lah. So you always on the guard lah, maknanya on guard, maknanya oh 3 bulan lagi mesti dapat, dapat lagi dia punya notice ni kan. So I think itu sajalah kot yang saya nak terang ni, very basic punya margin trading. So saya buka kepada sesi soalan lah. Okay, Hafiz. Okay, soalan pertama ni daripada Encik Mohd Faizan, dia tanya, mohon financing ni sama seperti financing lain ke, seperti rumah dengan personal financing? Saya tak tahu macam mana yang maksud yang sama tu, tapi kalau ikutkan dokumen tu sama. Kita nak IC, kita nak bank statement, kita nak you punya bukti keupayaan you untuk membayar tu lah. So kalau dan kita bila kita buat checking tu, background check tu, bank pun pakai report yang sama juga ni. Cuma mungkin credit rating dia, credit rating agency tu mungkin tak sama lah. Ada yang pakai CITOS, ada Secris, ada yang pakai macam BNB Securities, kita gunakan Experian Experian report. So kalau dari segi tu samalah, tapi kalau dari segi collateral tak samalah. Sebab kalau pinjaman rumah, mungkin rumah lah jadi collateral. Tapi sebab ni shares, jadi share ataupun cash lah jadi collateral. So kalau macam nak, itulah perbezaan dia, selain daripada mungkin rumah, contoh rumah 100,000, ada ke rumah 100,000 lah, katalah 1 million. So bank mungkin boleh bagi first house 90%, kalau dah third house dah beli mungkin dah 70% lah macam tu. Tapi kita tadi tu, kita tak macam tu lah, kita trading limit. Kita ni tak provide macam bank bagi you, dia finance rumah kan, so dia buat macam tu. So macam kita ni tadi depends pada trading limit tu lah. Trading limit kita tu tengok collateral you berapa. Kalau you letak banyak collateral, you dapatlah trading limit sebanyak mana collateral you tu lah. Yang tadi saya ada sebut multiplier tu kan, kalau cash berapa tadi dia ikut kepada ni lah bentuk apa ataupun panggil apa, apa yang you punya ni lah, ni lah macam trading limit multiple ni. Cash kalau untuk short term margin financing 2.5, shares 1.5, kalau cash normal margin ni 2.25, shares 1.25. So kalau IPO ni kena bayar cash 40% upfront lah. Hopefully menjawab lah soalan Cik Faiz tadi. Faizan, okay. Lepas tu Cik Suami ni tanya, so margin ni kiranya sama macam kita buat loan je lah untuk main trading, ataupun
Berbeza. Sama lah. Samalah Sama. maknanya kalau tadi betul. Kalau nak tunjuk persamaan dia macam itulah maknanya instead of you beli cash, yang ni kita finance kan. Katalah you nak beli 100,000 punya worth of shares. So company boleh finance kan lah you punya pembelian tu. Kan kalau beli trading biasa kita bayar T2 kan kena bayar kan. T-day beli, lepas tu T1 tu berehat lah, bertenang sikit, T2 dah kena bayar kan. So yang ni tak. You ada, kalau you ambil yang normal margin financing, you have 3 months lah nak bayar. Kita finance you punya tu. You pembelian shares you tu kita finance. Kita bayarkan dulu, company bayarkan dulu. Trading limit tadi just nak bagi trading limit je, bukan bukan kena bayar tak. Just sebenarnya you punya collateral yang ada tadi tu tak tak tersentuh pun lagi. Dia masihlah duduk lagi dekat trust deposit tu. Semuanya bila dah sampai expiry, let's say 3 months tu kan, barulah kita akan hantar notice tu. Kata cik kena bayar ni semua, unless you nak extend, dan baru dan barulah ada extension yang tak perlu bayar juga. Tapi you kena bayar profit margin lah. Profit margin tu akan kita charge every month lah based on you punya outstanding lah. Lepas tu Encik Kuan tanya, untuk apply margin IPO, applicant kena dapat lot jumlah at least 30K ke? Oh tak ada. Oh I see, minimum financing amount tu ya. IPO ni sebenarnya kalau nak ikutkan requirement tu memang kena bukan lot pun, worth 30,000 lah, sebab kita finance minimum financing kita 30,000. So ini kalau you dapat IPO Sitos hari tu ya, Sitos yang terbaru RM1.10 kan. Kalau you dapat berapa, 25,000 lah kata. 25,000 lot dah lebih daripada 30,000 lah, kita finance lah tu. Kita boleh finance lah, tapi you bayar lah 40% dia punya cash upfront tu. IPO macam tu lah. ESOS pun sama juga. ESOS you dapat ESOS, dapat tawaran ESOS daripada majikan, kita pun boleh finance. So kita minimum kita financing tu 30,000. Tapi tu apa Hafiz, kita boleh negotiate ke? Boleh reduce kan ke? Saya rasa boleh. Saya tak silap. Saya boleh kan? Boleh negotiate. Ya, sebenarnya kalau benda-benda ni jangan malu-malu dan segan-segan approach kita punya DR. Ada benda boleh negotiate. You try je lah negotiate mana-mana yang mana yang kita boleh bagi, kita tak ada masalah kan Hafiz kan? Betul betul. Kita try to negotiate the client lah. Untuk sebenarnya boleh nego, banyak benda boleh nego lah. Banyak boleh. Kita flexi sikit. Sebab kita memang nak galakkan orang-orang faham. Faham tentang shares, ada boleh trade dengan bursa. Macam itulah. Okey. Next. Encik Abdul Wahab ni dia ada tanya, dalam trading platform kita boleh nampak ke kita punya margin account? So kalau macam account normal, kita boleh check account summary. Kalau margin financing ada juga ke, ataupun kita just boleh nampak portfolio sahaja? Hafiz macam mana, saya tak pernah tengok pula dekat dalam ni. Sebab yang saya, kalau saya yang saya sebagai controller tu nampak semua. Tapi dari sudut klien boleh nampak ke kat dalam base online tu? Untuk base online tak, untuk outstanding, untuk beli dengan portfolio ada nampak. Cuma margin ratio kena check dengan dealer. Sebab buat masa ni kita tak nampakkan lagi dalam base online lah. Sebab yelah, sebab at the end of the day, margin ratio tu dia petang kan, baru dia dia NMD. Dia baru updated. Jadinya better check dengan dealer lah untuk margin ratio lah. Tapi yang selebihnya tu details tu ada dekat summary. Okay. Margin betul lah, margin ratio tu dia bukan macam katalah pukul hari ni you ratio dia dah turun, you tak nampak lagi hari ni, besok baru nampak turun tu. So yang ratio dia kena check dengan dealer lah. Dia delay by one day lah kiranya. Okey. Lepas tu soalan kedua dia, sekiranya kita beli share guna margin ni, kemudian dalam tempoh 2 bulan kita jual, trading limit automatik naik selepas jual ataupun kena tunggu market close dulu baru dapat trading limit? Trading limit terus dapat bila you jual. Mana match dia terus dapat kan?
Ah yes, dia sama macam trading biasa juga. Jual je dapat. Okey. Tak payah tunggu. Yang lepas tu Cik Abdul Wahab juga dia tanya, ada limit bilangan kaunter tak untuk beli? Tak ada. Memang digalakkan mempelbagaikan basket of shares yang you ada. Paling cantik sekali, paling cantik lah kalau tak pun ada ada orang, okay. Let's say, kalau you normal one, kita memang prefer lebih pada three counters lah. Maknanya you balance you punya risk. Tapi, I have to caution you juga, ada klien, ini saya tak masukkan dalam ni eh. Ada klien ni dia shareholders tau. Jadi dia kata, eh saya ni counter ABC, ABC Berhad ni, saya memang nak jadi shareholder, saya nak maintain ni, saya punya shareholding ni 10%. Jadi dia nak nak finance tu je. Pasal dia nak jadi shareholder untuk counter tu, untuk company tu, Berhad tu. So kita ada juga cater untuk this type of client. So tapi kalau normal client memang digalakkan lebih pada 3, you diversify better. In fact sebenarnya kalau if I may add lah Hafiz, sebenarnya kita pun ada, kalau untuk certain amount yang besar-besar tu, kita pun limitkan ya, one third saja. Maknanya kalau 5 million you pinjam, you borrow 5 million, kita akan kita cakap setiap satu counter tu you tak boleh banyak-banyak lah, one third je. Maknanya 33% je you boleh beli untuk counter A, lepas tu lagi 33% counter B, lagi 33% counter C. You tak boleh kata 60% you squeeze untuk beli satu counter je. Oh, I suka counter ni. Oh, I adalah alasan-alasan nak beli counter ni. You know, normally kita takkan, kita memang takkan allow lah more than 33%. Tapi kalau yang macam you dapat 30,000 apa semua ni, kita tak ni sangat lah. Kita tak particular lah. Tapi yang besar-besar ni memang kita kita memang monitor, jangan exceed 33% tu lah. Setiap counter 33% je maksimum. Sebab kita ada single counter exposure. Dia panggil single counter exposure. Kemudian untuk client pula kita ada juga single client exposure. So client pun tak boleh semua apa financing daripada BIMB Securities ni kita bagi kat dia je. Orang lain tak dapat. Itu semua ada dalam rules. Semua tu je lah. Okay. Ha, lagi. Lepas tu ni tiga soalan terakhir. Semua kaunter syariah boleh beli ke? Subject to market cap company tu ke? Dan juga S market pun boleh juga ke untuk beli? Boleh. It's not a syariah compliance. I see. Lepas tu, kalau dapat bonus issue, let's say one to one, boleh pledge ke? Bonus issue tu dah memang bayar. So memang kita akan consider sebagai collateral lah. Collateral lah kan, sebab bonus issue dia dia bagi dia, kita tak perlu bayar kan, right issue yang kena bayar kan. Betul. Bonus ni terus dapat. Bonus ni terus dapat. So jadi hak you lah. Kalau let's say you ada ABC, lepas tu dia punya bonus issue dia warrant apa? ABC, WA, WB, WC, then it's yours lah. So macam contoh kan, macam dulu ada Tok Glove ada bagi kan, contoh let's say dia dapat every one one Malaysia, dia dapat one Malaysia. So dia auto pledge ke macam mana? Auto pledge maknanya dia masuk, dia dia consider sebagai collateral ke maksud dia? Yes, boleh. Okey. Lepas tu tanya, boleh guna robot trade tak Minecraft untuk margin trading? Yang ni boleh lah, sebab robot trading tu dia just bagi signal. So terpulang kat kita lah, either kita nak beli melalui account normal ataupun guna dekat margin. Okey. Lepas tu rasa ni puan last lah soalan daripada Encik Kuan ni. Apa pros dia kita guna margin financial compared to cash cash account? Pro dia sebab you ada prolong time lah nak bayar. Kalau cash tadi T2 kan kena bayar. Yang ini you have 3 months nak bayar. Itulah. Kemudian tadi kalau you ada kalau you ada 1000, you cuma boleh beli 1000 je kan. Tapi yang ni ada multiplier. Ataupun yang cash biasa pun, yang trading biasa ada ada multiplier tak ada kan? Untuk cash. Tak ada. Kalau 1000 beli 1000 je. Tapi kalau untuk margin financing,
Kalau kata let's say normal margin financing, you akan dapat 2.25. So okay, macam kita apa guna credit card lah, ada certain multiplier daripada kita punya apa collateral lah. Kalau macam cash account tu macam kita guna debit card lah, apa yang kita ada yang tu jelah kita boleh spend. Ha, betul betul betul. Cantik eh, so, cantik ni contoh tu. Ha, faham sikit. Ha, yalah macam itulah. Saya setuju. Okey. Saya rasa dah soalan pun dah tak ada. Dan alhamdulillah semua pun saya jelas lah kot panjang lebar Puan Lina terangkan dalam kita punya webinar ni. Tapi sekiranya tuan-tuan puan-puan ada soalan yang terbuku di hati masih lagi tak faham, boleh contact dealer lah, insyaAllah. Kalau tak ada nombor dealer, just direct je dekat kita punya chatbox ataupun kita punya boleh PM tepi, kan kita kena cuba jawab lah soalan-soalan perkataan margin financing ni kalau tuan-tuan puan-puan ada soalan selain yang yang ada pada hari ni lah. Dan apa pun, saya nak ucapkan terima kasih kepada Puan Halina sudi bersama sesi lah kita pada hari ni untuk terangkan kepada tuan-tuan puan-puan tentang margin trading. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam sesi live yang akan datang. Dijangka insyaAllah bulan 8 kita punya sesi lah berkenaan teknikal analisis. Jadi tuan-tuan puan-puan boleh sertai kita punya live lah. Dan jangan lupa like kita punya page, boleh ikuti sesi-sesi kita punya live pada masa akan datang. Jadi saya rasa itu saja. Terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.